Assalamualaikum dan selamat pagi guys. Saya Alin, saya berada di Gua Masurat tempat event 13 Mei 2023 di Ipoh, Perak. Ni. Okay, sekarang kita bersama dengan Puan Fiza, pengelola Gua Maksurat ni. Boleh ceritakan sikit pasal Gua Maksurat ni? Gua Maksurat ni ialah salah satu daripada ikon Geopark ke-19 dekat GLK, Geopark Lembah Kita. Jadi kita launch pada last year bulan Mac. So apa yang kita buat kat sini, kita educate orang, kita explore, experience tu batu kapur, fosil, boleh rock climbing juga kat sini. Selain tu, event apa jenis-jenis event yang boleh ada dekat Gua Maksurat ni? Kalau dalam gua ni, kita boleh buat macam acoustic concert, tapi untuk bilangan yang kecil je lah, macam less daripada 100 orang. Selain daripada tu, kita boleh buat forum. Kita pernah buat forum, workshop, macam education punya trip, macam mana diorang nak kenal-kenal batu-batu. Lepas tu, dekat belakang pula kita boleh buat camping. Dalam gua, macam biasalah kita boleh explore gua ni. This is right untuk beginner. Orang-orang yang nak takut, yang baru nak belajar berjinak-jinak dengan gua. Kalau dekat luar pula, kita ada flying fox, rock climbing, abseiling. Apa yang menariknya dekat sini, kita ada lower cave dengan upper cave. Kalau nak pergi ke upper cave, kita kena panjat sikit dan barulah kita jumpa dataran untuk upper cave. Dekat atas upper cave tu, kita akan jumpa salah satu daripada lukisan hematite. Kiranya lukisan hematite ni antara yang tertua lah dekat Perak lah. Lepas tu kalau nak turun daripada upper cave ni, kita kena abseiling. Tak ada cara lain. Selepas ni kita boleh jadi acara tahunan lah untuk di dalam Gua Maksurat ni. Last kali, patah dua kata yang akhir lah pada Puan. Kita ni baru setahun jagung kan. Baru je berdiri, kita baru lepas bulan Mac. Jadi kita ni tak adalah famous sangat, orang banyak tak kenal. Jadi sesiapa yang berminat untuk mengetahui lebih lanjut pasal Maksurat, boleh log in dekat Facebook sendiri. Search je Maksurat Heritage Park. Kita ada Facebook, kita ada IG dan kita ada TikTok juga. Call je kita orang. Nombor phone kita orang tertera kat situ. Okay, itu sajalah sedikit sebanyak tentang Gua Maksurat dan apa yang ada kita boleh buat di sini. Okay, kita akan berjumpa di lain episod. Bye.